Bagi mencapai sasaran kerja bertaraf dunia, anggota Perkhidmatan Awam Negeri Kelantan perlulah melaksanakan budaya dan prestasi kerja yang cermelang dalam setiap tindakan yang dilakukan oleh penjawat awam. Kenyataan tersebut disampaikan oleh Menteri Besar Kelantan Yang Amat Berhormat Ustaz Datuk Ahmad Yaakob dalam Majlis Perhimpunan Anggota Perkhidmatan Awam Negeri Kelantan pada 9 Januari lepas di Dewan Bunga Teratai Kompleks Kota Darun Naim. Dalam konteks ini, penjawat awam, besarlah harapan saya agar tahun 2014 ini menjadi titik tolak kepada pembinaan azam baru untuk terus meningkatkan prestasi kerja dan budaya positif dalam bidang tugas masing-masing. Justru saya perkenalkan tahun 2014 ini sebagai tahun kecemerlangan perkhidmatan awam untuk Kota Darun Naim. Menurut beliau lagi, tahun 2014 merupakan tahun kecemerlangan perkhidmatan awam yang perlu direalisasikan bersama yang berteraskan ubudiah, mas'uliah dan iskon serta selaras dengan hasrat kerajaan Kelantan menerajui perubahan. Dalam pada itu juga, beliau turut merakamkan ucapan tahniah di atas pelantikan baru Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Haji Muhammad Fauzi Cik Mamat dan Pegawai Kewangan Negeri, Datuk Haji Nik Kafzin Nik Yusof. Keputusan Kerajaan Negeri melaksanakan langkah penjimatan bagi mengurangkan perbelanjaan sektor awam dilihat sebagai positif dan amat tepat untuk mewujudkan budaya berjimat cermat di kalangan anggota perkhidmatan awam.